Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa nabiyyina Muhammad ibn Abdullah Rasulil Amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada tengah hari ini kita dapat meneruskan pengajian bagi kitab Matan Al-Ajrumiyah, dan kita telah masuk pada bab Nawasibul Mudhari'. Jadi kita telah mengetahui bahawa fi'il mudhari' adalah satu-satunya fi'il yang masuk padanya i'rab, iaitu dengan makna fi'il mudhari' itu menjadi rafa' jika tidak masuk padanya amil nasib dan amil jazim. Dan ketika mana dimasuki dengan ataupun ada padanya amil nasab, maka beliau akan fi'il mudhari' itu akan dibaca dengan nasab. Dan ketika masuk dengannya fi'il amil jazam, maka akan dijazamkan fi'lun mudhari' tersebut. Di sini kita akan bicara berkenaan dengan awamil atau amil-amil nasab secara sempurna, dan mungkin dipecahkan kepada dua pengajian. Amil nasab yang pertama adalah lan. Lan, contohnya perkataan lan azhaba ilal muharramat. Lan azhaba ilal muharramat. Jadi lan adalah harfu nasbin mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Azhaba fi'lun mudhari'un mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Azhaba dibaca azhaba, tidak baca azhabu, karena ada padanya lan. Jadi bila ada lan di depan dan setelahnya fi'il mudhari', maka dibaca dengan nasabkan fi'il mudhari'. Lan azhaba. Boleh? Dan fi'il mudhari' di sini dimulakan dengan hamzah, maka fa'ilnya adalah dhamir mustatir taqdiruhu ana. Ila harfu jarrin mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Wal muharramati ismu majrurun biharfil jar wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu fi akhirih. Jadi tak perlu tulis kot. Tak perlu tulis di papan putih. Semua dah boleh tulis sendiri. Contohnya lan azhaba ilal muharramati. Ada tiga perkara penuntut ilmu dia kena laju. Pertama, makan laju. Kedua, jalan laju. Tiga, tulisnya laju. Jadi dhabitnya kena laju. Kadang guru akan ulang 2 kali atau 3 kali. Jadi teknik menulis, kali pertama mungkin dia tulis sikit saja. Kali kedua, guru akan ulang, akan tambah balik apa dia yang dia tidak sambung pada tulisan tadi. Kali ketiga akan menyempurnakan tulisannya. Kesilapan murid sebahagiannya tidak cakna dengan perkara tersebut. Dia tulis sikit, guru ulang kali kedua, dia tetap ulang balik tulisan dia tadi. Maka dia tak sambung lagi juga tulisan. Faham ni? Masuk kali ketiga, dia tetap ulang balik tulisan dia tadi. Maka sampai kesudah dia tak akan sempurna tulisannya. Faham? Dan guru sebut lan azhaba ilal muharramati. Dia tak tulis lan azhaba. Hak belakang tak ingat. Guru ulang lagi. Sekali lagi apa dia? Lan azhaba ilal lan azhaba dia dah tulis dah. Ila, dia tulis. Ila banyak selepas tu. Ila al-muharramati. Muharramat pula tak tertulis. Ulang kali ketiga lagi, lan azhaba ilal muharramati. Tahu dah muharramat yang ke-4 tulisan tadi. Faham? Teknik masing-masing. Ada orang dia dengar sekali dia boleh tulis dah. Ada orang yang dia ulang 3 kali baru dia habis tulis.
Dan itu perlu kepada latihan. Perlu kepada latihan. Boleh? Jadi kita dah selalu sebut di sini bahawa al-i'rab hadha fan. I'rab ni satu fan yang berasingan. Sebenarnya dia tidak berasingan sebenarnya. Dia berserta bersama dengan nahwu. Tapi boleh juga diiktibar sebagai satu fan yang mustaqil. Fan yang berasingan daripada nahwu. Itu kalau kita buka dalam Tuhfatus Saniyah, yang banyak kita pelajari adalah teori berkenaan dengan i'rab. Manakala dalam sebahagian kitab seperti Tamrin, kitab apa yang ditulis oleh Syekh Raqib Tabbakh, kitab apa yang selalu baca tu, hak nipih tu, Tamrinut Tullab. Dan Tamrinut Tullab diajar i'rab. Dia ada fan dia pula, dia ada dia punya susunan dia. Contohnya lan. I'rab apa lan? Lan kena tahu dulu dia ni huruf ke, dia isim ke, dia fi'il. Maka dia tahu kata ni harfu nasbin. Dia huruf dulu. Baik huruf, kalau dia huruf ni huruf yang bagaimana? Dia huruf ni huruf yang mabni saja ke ataupun huruf jar ke? Huruf ni huruf nasab ke? Ini huruf ni huruf jazam ke? Kita tahu dulu yang tu. Maka lan adalah harfu nasb. Maka dia tulis harfu nasbin. Baik, huruf mabni. Kalau huruf dia mesti mabni. Maka tu tulis mabni pula. Harfu nasbin mabni. Mabni ala ay syakl. Mabni ala sukun. Lan, ujung dia nun sukun kan? Mabni ala sukun. Baik, huruf lahu mahal min al-i'rab. Harf la mahal lahu min al-i'rab. Atau disebut harfu nasbin mabni ala sukun la mahal laha min al-i'rab. Boleh faham? Macam tu. Baik, contoh lain bagi lan. Kita tahu dah lan adalah harfu nasbin. Contoh lain adalah firman Allah Subhanahu wa taala, wa qalu lan nu'mina laka. Wa qalu lan nu'mina laka. Kenapa baca nu'mina? Karena ada lan. Atau kalau kita i'rab nu'mina, dia akan i'rab dengan fi'lun mudhari'un mansubun bilan. Wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Tamam? Jadi kalau i'rab sesuatu, i'rabu lan harfu nasbin mabni ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Nu'mina fi'lun mudhari'un mansubun. Karena fi'il mudhari' mansub. Fi'il mudhari' adalah mu'rab. Kecuali dalam beberapa keadaan sahaja fi'il mudhari' akan menjadi mabni. Faham? Wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Alamat nasabnya adalah fathah adh-dhahirah fi akhirih. Jadi kalau i'rab dengan lengkapnya fi'lun mudhari'un mansubun bilan. Wa alamatu nasbihi fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Nah. Jadi kita tahu kata fi'il mudhari' di sini pula dimulakan dengan nun, nu'mina, maka fa'ilnya adalah dhamir mustatir taqdiruhu nahnu. Fa'ilnya adalah dhamir mustatir taqdiruhu nahnu. Tamam. Itu lan. Yang pertama adalah adatun nasbi, yang pertama adalah lan. Adatun nasbi yang kedua adalah an. Contohnya uhibbu an astaqima 'ala at-ta'ati. Uhibbu an astaqima 'ala at-ta'ati. Saya suka untuk istiqamah di atas ketaatan. Yani istiqamah melaksanakan ketaatan. Tamam? Jadi i'rab bagi uhibbu adalah fi'lun mudhari'un marfu'un litajarrudihi 'anil nasibi wal jazimi wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Kenapa kita sebut litajarrudihi 'anil nasibi wal jazim? Karena tidak ada sebelum uhibbu sebarang adat, sebarang huruf yang menyebabkan berlaku perubahan pada akhir fi'il mudhari'. Lepas tu saya suruh tengok balik pengajian yang lepas. Kalau ikut pengajian yang lepas, masuk pengajian ni, insyaAllah akan jelas nanti. Ini dah maksudnya ni dah. Jadi kita hanya bahaskan matan saja. Kita hanya bahas matan saja, tidak bahas syarahnya. Syarah pelbagai. Al-Ajrumiyah ni dikhidmati oleh para ulama cukup banyak. Baik. Jadi kalau di Zawiyah,
santri baru akan mengaji Tuhfatus Saniyah permulaan. Kemudian mengikuti pengajian Matan Al-Ajurumiyah ni secara berterusan juga. Jadi kok sekali 2 kali lah. InsyaAllah akan tengok hasilnya. Yang pentingnya apa ya? Yang pentingnya murajaah, mutalaah. Selalu buat latihan. Tengok balik. Nahu ni dia macam matematik. Dia macam matematik. Kalau matematik perlu kepada latihan untuk mengingat kepada formula, macam juga nahu. Batu nahu ni dia ilmunya nadaj. Nadaja wahtaraq dia panggil. Nadaja wahtaraq. Dah masak dah selesai habis. Maksudnya dia termasuk ilmu yang nadaja wahtaraq. Ada ilmu yang manadaja wa mahtaraq, yang tidak akan selesai perbahasannya, seperti ilmu tafsir. Tafsir adalah ilmu yang manadaja wa mahtaraq. Dia tak akan selesai. Karena yang dibicarakan tadi adalah ilmunya, kalamnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu pembahagian yang diberikan oleh Al-Imam Az-Zarkashi tentang ilmu. Jadi ilmu yang nadaja wahtaraq, ada yang ma nadaja wa mahtaraq, ada yang ada 4 bahagian. Ada 4 pembahagian tentang ilmu. Dan ilmu nahwu termasuk daripada ilmu yang nadaja wahtaraq. Maksudnya yang selesai dah, tak ada. Jadi kalau ilmu ni dah selesai, maknanya yang ditulis oleh para ulama terdahulu, kita hanya baca dan ulang semula saja. Nadirlah kalau kata ada ulama yang dia main pula ke mutaakhir, dan dia bukan Arabul Quh. Maksudnya dia bukan Arab Aribah yang diambil hujah dengan kalamnya, tiba-tiba dia berijtihad pula dengan kalamul Arab. Jadi umai satu lagi luah pula. Ajiblah tu. Biasaannya akan mengikuti dengan yang terdahulu. Itu kalau kita mengaji nahwu ataupun mengaji saraf, dia akan sebut ada ala ghairi qiyas. Ada ala qiyas. Tengok tu dengan maksudnya diambil daripada lughahnya Arabiyah. Atau Imam Syafi'i radhiyallahu anhu pergi belajar ilmu lughah, bukan nahwu lah, lughah. Itu di kampung Bani Huzail untuk mengambil lughah itu sendiri. Itu keluasan ilmu Imam Syafi'i dalam lughah luar biasa. Itu bila ditafsirkan Al-Quran, contoh seperti ayat fatayammamu sa'idan tayyiba, maka sa'id diterjemahkan oleh al-Imam atau ditafsirkan oleh Imam Syafi'i dengan makna at-turab. Karena kaum Arab menyebutkan tu kepada turab. Imam Abu Hanifah radhiyallahu anhu mengatakan sa'id dengan makna ma sa'ada 'alal ard, yakni yang timbul di atas tanah, maka tu disebut sebagai sa'id. Nah, apa saja yang timbul di atas tanah, maka daripada perbezaan lughah tadi, dan Imam Abu Hanifah membenarkan untuk orang tadi bertayamum dengan apa sahaja yang ada di atas tanah yang suci, tayyibah. Maksudnya kalau tanah kayu ada habuk, boleh. Kalau kata batu yang duduk di atas tanah, boleh. Mazhab Imam Syafi'i kata lah, as-sa'id di situ di segi lughah maknanya adalah yani wad'ul Arab as-sa'id bermakna turab. Dan lughah ukhra maksudnya disebut dengan sa'id. Karena Quran turun dengan 7 bahasa. Dan 7 bahasa maksudnya 7 lahjah Arabiah yang disebut oleh Allah. Jadi itu lughah. Jadi dalam nahwu ni dan juga dalam ilmu bahasa Arab ni biasanya adalah ilmu yang telah masak. Ihtaraq maksudnya telah selesai. Boleh. Yang kedua, an. Tadi kita sebut dah, uhibbu an astaqima. Jadi an i'rabnya apa dia? An i'rabnya harfu nasbin juga. Mabni 'ala sukun, la mahalla laha min al-i'rab. Astaqima fi'lun mudhari'un mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Ataupun fi'lun mudhari'un mansubun bi an wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Wal fa'il dhamir mustatir taqdiruhu ana. Astaqima kan. Ala at-ta'ati ala harfu jarrin mabni 'ala as-sukun la mahalla laha min al-i'rab. الطاعة اسم مجرور بحرف الجر
وعلامة جره أو اسم مجرور بعلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. Baik. Firman Allah Subhanahu wa taala tentang an, contohnya ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. Jadi i'rabnya sama juga. Kalau an yaghfirallah, an yaghfira i'rabnya an harfu nasbin mabni 'ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Ni kalau diulang ni sampai 40 kali. Dan kita ingat lagi an lan tu adalah harfu nasbin. Ulang. Faham? Jadi kalau ni kalau dia tengok kitab dan nahu, kalau kita tadi kita sebut ilmu hisab ataupun ilmu nahu ni adalah perlu kepada latihan seperti ilmu hisab, maka cara untuk kita melakukan latihan dengan ilmu nahu adalah membaca kitab dengan mutalaah maksudnya. Cuba baca tengok. Maksudnya kurang-kurangnya dah habis satu kitab nahu, nanti dah habis dah alat jurumiyah contohnya. Setelah selesai alat jurumiyah, cuba dengan untuk tatbikkan dia punya kita punya qawaid yang telah kita dapatkan daripada pengajian tersebut dengan kitab. Kitab yang kita ambil satu, baca, tengok tak baris, tengok kena ke tak kena. Dan tu perlu kepada teman. Perlu kepada teman seorang lagi duduk depan kita baca dekat dia, dia baca dekat kita. Dan ini akan melatih untuk bacaan. Sehingga bacaan jadi fasih. Bacaan jadi fasih. Baik. Nanti insya-Allah akan ada satu majlis akan baca depan ustaz sini. Izan, kemudian izan. Contoh kalau kita i'rab tadi ala tuhibbuna an yaghfirallahu lakum. An harfu nasbin mabni 'ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Yaghfira i'rabnya fi'lun mudhari'un mansubun bi an wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu 'ala akhirih atau fi akhirih. Dulu Allahu i'rab apa? Ala tuhibbuna an yaghfirallahu fa'il. Maka dia tak i'rab fa'il tu, dia i'rab lafzul jalalati. Lafzul jalalati fa'ilun marfu'un wa 'alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Allah kena i'rab dengan lafzul jalalah. Sebut dulu yang tu supaya ta'adduban ma'allahi subhanahu wa ta'ala. Boleh? Idzan. Jadi kita dah baca apa? Lan, an, idzan. 3. Idzan adalah harfu jawab. Harfu jawab li kalamin wa jazain ala fi'lin. Jadi dia huruf jawab bagi kalam, wa jazaa ala fi'lin ataupun huruf balasan kepada fi'il. Contohnya kita sebut sa'ajtahidu fayujibuka sahibuka. Maka kamu jawab sa'ajtahidu. Kita jawab saya akan. Satu maksudnya akan. Akan tu maksudnya dengan hampir. Sa'ajtahidu, saya akan bersungguh-sungguh. Maka kawan kita pun jawab idzan tanjaha. Idzan tanjaha. Jadi kamu akan berjaya. Jadi idzan tadi berada sebagai jawab kepada ucapanmu sa'ajtahidu. Dan sebagai balasan jazaan ala fi'lika ay fi'lika al-ijtihad, dan sebagai balasan kepada perbuatanmu dengan ijtihad, dengan bersungguh-sungguh. Maka in ijtahadta satanjah, maksudnya itu. Jadi kita sebut dengan kawan kita sa'ajtahidu, maka kawan kita pun jawab izan tanjaha. Jadi kalau izan selepas dia jadi baca dengan apa? Tanjaha. Dia baca tanjaha. Izan tanjaha. Jadi i'rab idzan di situ ialah harfu nasbin mabni 'ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Tanjaha fi'lun mudhari' mansubun wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahirah. Jadi mansubun bi idzan wa 'alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu fi akhirih. Tamam? Wal fa'il
dhamir mustatir taqdiruhu anta. Tanjaha ini anta tanjah. Ay tanjah anta. Atau contoh lain disebut sa'uhafidhu ala dini. Sa'uhafidhu ala dini. Saya akan menjaga agama saya. Maka dijawab kepada orang yang mengatakan demikian, idzan tufliha. Idzan tufliha. Faham? I'rabnya sama macam tadi. I'rabnya sama macam tadi. Idzan i'rabnya apa dia? Harfu nasbin. Nah, ataupun kalau kita nak jawab dengan panjang sikit, harfu jawab li kalamin au jazain li fi'lin. Boleh juga. Mabni ala sukun. La mahalla laha min al-i'rab. Tapi kalau ringkasnya harfu nasbin. Boleh? Tufliha. Idzan tufliha apa dia? Tufliha i'rabnya fi'lun mudhari'un mansubun biidzan biidzan. Tufliha jadi apa dia? Fi'lun mudhari'un mansubun biidzan wa alamatu nasbihi al-fathatu adh-dhahiratu ala akhirih. Tamam. Kemudian huruf nasab yang keempat adalah kai. Kita dah bincang apa dia? Berapa huruf dah? 3. Apa dia? Lan, an, idzan. Ataupun an, lan, idzan. Kan kita baca dalam nahwu, dalam matan jurumiyah kan an, lan, idzan, kai. Lamu kai. Yang ada dalam matan. Kai adalah huruf yufidu ta'lila, yang memberi faedah dengan ta'lil, sebab. Dan bayanus sabab atau bayanis sabab. Harfun yufidu ta'lila wa bayanas sabab. Ini huruf yang memberi faedah kepada ta'lil, illah, dan juga menerangkan sebab. Contoh, sa'azhabu ila syekh kay ata'allama. Tamam? Yang ni kalau Arabnya dia agak panjang sikit lah. Kay ni dalam matan apa ni, Qatrin Nada kita dah bahaskan. Ya. Sa'azhabu ila syekhi kay ata'allama. Jadi kay di situ, saya pergi kepada syekh kay ata'allama. Kay di situ dengan makna illah ataupun sabab. Sababu zahabika. Sebab kamu pergi kepada syekh tadi untuk apa? At-ta'allum, untuk belajar. Maka menjelaskan sebab kamu tadi kepada pemergian kamu kepada guru tadi adalah untuk mempelajari ilmu. Sa'adhabu ila syekhi alif najmi kay ata'allama. Mana ta'allama? Ata'allama. Jadi Arabnya sa'adhabu sin harfu istiqbal mabni ala al-fath. Sa'adhabu kan? Azhabu fi'lun mudhari' mansubun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih. Marfu' litajarrudihi 'anil nasibi wal jazim. مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم علامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. والفاعل ضمير مستتر تقديره أنا. إلى حرف جر مبني على السكون لا محل لها من الإعراب. الشيخ اسم مجرور وعلامة جره أبدا مجرور بإلى وعلامة جره الكسرة الظاهرة في آخره. كي حرف نصب مبني على السكون. أتعلم فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. Dan fa'ilnya adalah dhamir mustatir taqdiruhu ana. Itu juga dalam firman Allah Subhanahu wa taala, faradadnahu ila ummihi kay taqarra 'ainuha. Tamam, kay taqarra 'ainuha. Kay sama juga tadi lah. I'rabnya seperti yang tadi. Kenapa dibaca taqarra? Karena ada kay. Kena masuk padanya kay. Tamam. InsyaAllah pengajian akan datang kita akan tambahkan lagi pengajian tersebut, yaitu dengan baqiyatun nawasib. Ini perbincangan berkenaan dengan
lamu kai, lamul juhud, hatta, lagi fa'us sababiyah, wawul ma'iyah, dan selesai. InsyaAllah ada 6 lagi. Amil nawasib, amil nasab yang akan kita pelajari pada pengajian yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.